Malaysia berjaya mencapai sasaran 80% populasi dewasa yang telah lengkap divaksinasi hari ini. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob melalui ciapan di Twitternya menzahirkan ucapan tanya kepada program PICK atas kejayaan tersebut. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin turut menyatakan sasaran 80% itu dicapai pada pukul 1 tengah hari tadi. Beliau menyatakan jawatankuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 JKJAV akan berusaha untuk menjejaki 20% lagi rakyat Malaysia yang belum atau enggan menerima vaksin.